Sakit gigi ni, cari kotak, kertas kotak. Kotak ayak tu kan, kotak ayak tu, kertas kotak. Ha, tulis alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha. Tulis besar-besar. Bagi celuih. Bagi celuih apa ni? Celuih ya, celuih kotak tu. Besar mana kita kita gunting nak tulis. Lepas tu ambil pisau. Tanya kawan tu, sakit gigi atas bawah. Kalau dia kata atas, dia ambil pisau, tikam bahagian atas huruf. Kalau dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kata sakit bawah, ambil pisau, tikam bahagian bawah huruf. Jadi, tekan sampai orang tu hilang. InsyaAllah. Hilang dengan izin Allah.